Rumah terbuka Aidilfitri di Seri Perdana tidak akan dilaksanakan pada hari raya pertama seperti kelaziman, tetapi hanya diadakan pada 8 Mei 2022. Menurut Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob, pertukaran tarikh itu bertujuan memberi laluan kepada orang ramai pulang beraya bersama keluarga terlebih dahulu. Kerajaan Johor akan memperhalusi dan melaksanakan enakmen anti-lobak parti di negeri itu. Menteri Besar Dato' On Hafiz Ghazi berkata perkara itu akan diperhalusi bersama ahli-ahli Dewan Undangan Negeri. Moscow mengumumkan ia melarang kemasukan Perdana Menteri Boris Johnson dan beberapa pegawai tertinggi UK selepas London mengenakan sekatan ke atas Rusia berhubung operasi ketenteraannya di Ukraine. Laporan penuh di saluran 501 dan astro.awani.com.